apa dia? Mai kita sama pagi esok buat sunat tahajud. Buat sunat tahajud. Memang plan ustaz, duk cadang lama dah nak bangkit tahajud ustaz. Cumanya tiap-tiap hari duk terkejut aja saya ni. Tuan-tuan, masalli ala sayyidina Muhammad ni. Pasal apa kita kena bangkit tahajud? Tuan-tuan muslimat, nanti waktu di padang mahsyar, yang lelok ni, waktu di padang mahsyar, kita akan berada dalam keadaan yang sangat teruk, sangat seksa. Selepas bumi hancur, Allah hampar, kita akan bangkit semula. Ditiup sangkakala yang ketiga, roh kita akan masuk balik melalui hidung, akan bertebaran roh tu dalam tubuh dia, dia akan bangun semua dalam keadaan macam ni. Bertelanjang, tidak beralas kaki, tidak berkhitan. Sesak dan semak. Padat dan ketat. Tuan-tuan, kalau tuan-tuan boleh pijak kaki macam ni, ini satu nikmat. Kita akan duduk di hujung-hujung jari. Matahari duduk tegak di atas kepala sehingga Ibnu Katsir sebut seolah-olah menggelegak otak-otak kamu disebabkan panasnya matahari. Peluh ni mencurah-curah daripada tubuh sampai tenggelam hidung, sampai tenggelam dagu. Dan lapar ni Masya Allah. Ulama sebut serasa seakan-akan terbakar perut disebabkan terlalu lapar. Tekak berasa macam nak terpotong-potong disebabkan terlalu dahaga. Seksa dahsyatnya keadaan di padang mahsyar. Dan Allah akan biarkan kita duduk dalam posisi itu selama 70 tahun. Diabaikan, dibiarkan 70 tahun. Allah, kalau sekarang ni tuan-tuan keluar tengah hari, boleh pengsan sebab panas. Ada kes hari tu tersebar dalam viral dalam internet, ada budak meninggal dunia disebabkan panas cuaca. Tuan-tuan, bicara sekarang ni panas. Di padang mahsyar, matahari dipanaskan lebih panas daripada matahari sekarang ni. Dan kita duduk dalam keadaan semak, sesak, padat. Manusia dan jin yang hidup di dunia ni, yang duduk di dunia ni akan duduk di satu tempat. Kemudian turun Nuh, makhluk Allah di langit. Makhluk Allah di langit pertama turun, kita nampak bercahaya, bergegar langit turun. Ya Allah, penduduk langit pertama berkali-kali ganda lebih banyak daripada penduduk bumi yang termasuk jin dan manusia. Dahlah sesak padat, turun lagi. Langit kedua pula, makhluk langit kedua pula, turun lagi. Yang lebih banyak daripada jumlah langit pertama, turun, sesakkan lagi pada masa. Matuk macam mana burung mematuk makanan